Syakam kau ikan hikai kerti, balik kam kelima kor. Kau ikan hikai kerti kalau syakam no lagi bor pelit, hadin bagi kan hikai. Kalau seni kedur kelima kor jongka cuy kena kan wisnem, luba deru kena wajah hikai kerti baka. Katkom gaji itu juga bor pelit ke Amerika, bagi kan hikai. Kalau seni kini kedur kelima kor jongka, harangkat gaji lek kerti. Ya kini kencing sendur kelima kor jongka hikai yuti kena jongka. Lalap dekat kemeja itu ikhna, empat kat kau gaji itu juga kemeja itu ikhna, bahkan bahkan yang pelikai kau pun jukun jangka. Kalau pergi ke message ni bakal rasa belapat ketika nak hikai, empat onda ketika long kemeja kalau pelik, kalau lapan ban, ia akan duduk lama kor jangka ketika nak hikai. Halor kini ke jingja, nak kalian ke bor pelik jangka Orlando, kabri kau ini jelas jangka kerja mereka, kila kem noy ketika nak hikai, empat dia ketika nak hikai, latip kau ke Stephanie. Empat keladon roh aku isam karta. Hadin mana kelenggi bor pelik kelakam ikuti kena hikai. Ketik kena hikai kelai thoru. Mbak kelai invite ikuti kena kar wisnem ubah deru kena jongka. Empan wan cek jingtap jongka aku isnem. Empat kelai thoru ikuti bor pelik. Mbak kelai thoru daku ikuti message. Mbak kekua abni jongka abuti kena. Halor kena jingja. Nak kelenggi bor pelik. Kila pengat ikuti kena hikai kena lanj per. Ndamar kecing sendur kelama kor jongka. Empat kumjur nomor kecing syokah kelima kor jangka betul ikhna. Empat kat kum kecil ajing tiap lagi bawar pelin. Kila suwa wala dan sekui keru pentai. Kabaran keti ikhti ajing jang. Kumpulis syubuan.